Kena sini. Bak wapten gak kuisnya. Bawa belakang. Oh iya dulu, dekat lagi. Kikisha. Kikisha. Ya, nak pupet. Ya, imanmu. Bapun dalat kan, Bay? Dalat temuk saya. Tengok. Kisha. Temuk. Ingat. Temuk lah. Mo. Sono lah dah tadi nak labe bapila mengikut. Ya, Iman mo. Kisha. Mo. Mo lah. Mo ah. Kisha. Jangan dan. Jangan dan. Jangan dan. Jangan dan kau. Jangan dan.